Kan? Dia dah beli tiket belum? Sebab satu nama tadi tu dua nama. Tak, satu nama tadi ada dua tiket. Saya beli dua tiket. Oh. Sekarang kita berada di Pulau Tioman. Hanya kami tinggal berempat. Kami hanya berempat je yang akan ke kampung ABC. Kita dah sewa satu ferry je untuk ke ABC. Jom. Mana? Kita tangan mas untuk kata aku tak kisah. Mana ni? Pasal laut. Masak kalau tak ada makanan macam mana? Close. Orang luar dah tak masuk. Sebab sini selalu penuh dengan foreigner tau. Dulu duduk sini lah. Yang tahu kawasan ni best. Macam ni dah hidup tu kawasan sini pelik tu. Tak ada mall, tak ada apa. Oh, macam ni dah hidup tu. Mana hidup wayang pun. Bayangkan kalau nak pergi land pun ambil masa 2 jam juga. Kalau nak compare macam Langkawi tu lain. Macam sini korang boleh rentas antara kampung tau, naik basikal. Dalam ni ada komodo. Bukan sini lah Pik. Macam ni dah isi minyak ni. Gali minyak ni. Ni ini kalau shoot best ni. Macam mana nak tempat nak booking ni? Pergi booking.com. Oh ya, dah ada. Senang je, benda semua senang. Siapa nama? Ada yang serendah RM70. Ni zaman-zaman Faizal ni. Sini best lah. Assalamualaikum. Johan cari mana? Itu tu. Dia punya ni. Tak ada orang tu yang Sebab Pak Tijo tadi mana bang? Johan dari mana? Rumah dia atas ni. Johan kat situ dah ada rasa. Ada dekat belakang. Saya panggil yang kan. tak. Cuba panggil Pik. Assalamualaikum. Jom tu. Adik nak pergi snorkeling? Berapa Semua orang? Itu sekarang ada berapa orang? Sekarang ada 4 orang. faham. Malam je kan? Semalam je. Kalau nak pergi boleh. Ha? Kalau nak pergi snorkeling. Oh, bincang kawan. Baru sampai. Tolak pukul 9 malam kan.
Macam esok pukul berapa kalau ni? Adik-adik ukur apa? Esok tadi pukul 10 lah. 10 tu lah ya.